Assalamualaikum salam sejahtera dan selamat kembali semula ke channel abang Terima kasih sangat-sangat bagi kepercayaan kepada abang untuk me Mendendangkan cerita yang dihantarkan dar daripada ramai orang Abang ucapkan terima kasih juga pada orang yang dah mengirimkan cerita bagus-bagus ceritanya, pengalaman bagus-bagus, dia punya pengajaran bagus-bagus, begitu juga pada ahli keluarga Joe Simpulai Polari yang dah beli biskut dan juga dah beli t-shirt, abang terima kasih sangat-sangat, nanti nak dekat-dekat dengan puasa, abang nak buatlah sumbangan lah kalau ada, But, ikutlah kalau ramai yang beli, sumbangannya besar kalau uh, belinya tak ramai sumbangannya tak berapa besar, ok Hari ni abang nak sampaikan tiga cerita tapi kalau waktu abang sampaikan cerita nampak macam abang terlalu beria-ia sangat uh, itu menunjukkan cerita tu betul-betul menusuk ke kalbu ataupun dekat-dekat dengan pengalaman abang. Macam ada sekali tu abang cerita pasal uh, nangka yang dibalutkan dengan t-shirt putih dan benda tu sangat dekat dengan cerita abang waktu abang kecil-kecil walaupun abang tak pernah jumpa tapi nangka yang berbalut putih macam tu betul-betul nostalgia kuang haja siapa yang buat <laughs> jadi hari ni ada tiga cerita abang tak nak bagi kejutan tak nak bagi tahu cerita tentang apa okey jom kita mulakan dengan cerita yang pertama Cerita yang pertama disampaikan kepada abang oleh seorang lelaki namanya Zarin. Berlaku pada tahun 1960 dekat Tawau Sabah. Cerita dia macam ni. Lama lah cerita ni. Tapi yang alami cerita ni bukanlah yang bernama Zarin ni. Tapi adalah atuk sedara dia. Kalau tak silap abang eh. Atuk sedara dia. Lebih kurang lah. Lebih kurang macam tu. Cerita dia macam ni. Pada tahun 1960... Berlaku satu peristiwa yang besar dekat Tawau iaitu ada seorang budak perempuan yang tiba-tiba hilang. Budak perempuan ni memang anak dara sunti umur 15 tahun. Jadi pada waktu tu bila ada kejadian orang hilang di dan pada waktu tu memang susah sangat nak ada kejadian orang hilang. Cuma bila dah ada orang hilang, perkara ni jadi satu berita yang besar semua orang tahu tentang cerita ni jadi polis-polis diarahkan untuk mencari budak yang hilang tu dan dikatakan budak yang hilang tu hilang dekat hutan dekat hutan yang yang terletak dekat Tawau Sabah bila pihak polis digunakan untuk mencari budak tu orang kampung digunakan untuk cari budak tu merata-rata dekat kawasan tempat terakhir budak itu hilang digeledah semua cari tapi seharian cari satu pun tak jumpa. Jadi bila dah tak jumpa ni pihak penduduk kampung dan juga pihak poli berpakat-pakat apa kata kita minta pertolongan dengan seorang ahli perubatan tradisional dengan kata lain orang yang pandailah berinteraksi dengan makhluk-makhluk alam sebelah dalam banyak-banyak bomoh ada satu bomoh lah dia kata terkenal dekat Tawau Sabah pada waktu tu dan bomoh ni memang dipercayai boleh bercakap cakap dengan orang alam sebelah boleh buat rondingan. Jadi dipanggil lah bomoh tu. Yang panggil tu pihak polis lah dengan ketua kampung. Bila dibuatkan pembincangan demi pembincangan akhirnya diorang sepakat Diorang nak cari budak perempuan ini tapi menggunakan khidmat bomoh tu. Jadi sewaktu bomoh tu buat jampi serapah dekat kawasan budak tu kali terakhir dilihat ramai lah orang kampung ramai ramai turun. dan upacara ni dibuat selepas maghrib. Oh, jadi waktu tu dah kira kata gelap lah kan. Oh ramai orang datang, ramai orang saksikan dan bomoh ni berjampi lah punya, punya jampi lah punya jampi. Tiba-tiba bomoh ni senyap. Yang cerita kat abang ni waktu uh, dia yang cerita kat abang ni bukan dia yang alami eh tapi atuk saudara dia yang alami ah, tahun 1960. Jadi bila dah habis jampi tu tiba-tiba bomoh tu senyap. Bomoh tu bercakap seorang-seorang. Tapi ramai yang cakap bomoh tu bukan bercakap seorang-seorang tapi bomoh tu tengah berborak-borak dengan orang malam sebelah. Mengikut apa yang informasi yang bomoh tu dapat katanya budak ni telah disorokkan dengan seekor hantu yang namanya hantu kokok. Abang pun tak tahu macam mana bentuk hantu kokok tu tapi mungkin orang, orang Tawau Sabah tahu. Katanya hantu kokok ni mempunyai mulut yang besar gila, hidung yang besar, muka yang lebar dan dia memang suka sorokkan budak-budak yang merayau-rayau dalam hutan. Mungkin pada waktu tu budak perempuan tu pergi nak cari nak cari tembikai pula dah. Nak cari uh, apa tu uh, Cendawan. Abang nak cakap cendawan. Aa, nak cari cendawan kat tengah dalam hutan. Tapi tiba-tiba terserempak dengan hantu kokok, disorokkanlah dengan hantu kokok. Itulah yang diberitahu oleh makhluk-makhluk alam sebelah kepada bomoh tu. Jadi makhluk alam sebelah tu beritahu kalau nak cari budak perempuan tu, kena masuk ke dalam satu kawasan di tengah hutan lah ada satu kawasan dia kata kat situ dan dia kata syaratnya untuk masuk dekat dalam kawasan tu diperlukan tujuh orang lelaki pada waktu tu ramailah yang orang offer diri tapi bomoh ni buat pemulihan pemulihan dalam pemilihan bukan semua lelaki yang dapat menyertai ekspedisi untuk mencari budak perempuan ni hanya lelaki-lelaki yang tertentu yang pada mata bomoh ni mempunyai uh, dalaman yang kuat Ha, maksudnya memang dia punya kental hatinya kental. Jadi dalam banyak-banyak orang tu dipilihlah tujuh orang lelaki. Atuk sedara kepada Zarin ni sebenarnya nawarkan diri juga. Katanya dia pun nak ikut serta dalam SPC mencari bersama dengan Bomo. Tapi dia tak terpilih sebab dia kata katanya dalaman dia tak kuat. Tapi dia masih bagi boleh ikut. Cumanya tak boleh ikut sampai ke dalam tempat hantu tu dikatakan menyuwukkan si budak perempuan tu. Ah ha, dia boleh kata, kata awal-awal awal-awal perjalanan boleh ikutlah bila dah ke dalam sangat dah tak boleh ikut. Okey, jadi tujuh orang lelaki dan juga bomoh ni dan juga beberapa orang yang nak menyaksikan peristiwa ni pun pergilah, masuklah dekat dalam hutan tu, masuk-masuk berjalan, berjalan. Ini cerita tengah malam tau. Berjalan punya berjalan punya berjalan, akhirnya sampailah kat tempat yang dikatakan budak perempuan tu disorokkan. Okay. jadi bomoh tu pun sekali lagi baca mentera baca mentera baca mentera mengikut apa yang ilmu yang dia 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 fahami yang yang dia diberitahu akhirnya ada satu tindakan yang pelik ah uh, yang ada kaitan dengan cerita abang yang dulu iaitu kena berbogel ketujuh-tujuh budak salah ketujuh-tujuh lelaki yang ikut yang dipilih oleh Bomo pada waktu tu dia orang ni kena bogel tak ada seurat benang pun ha, memang togel habis macam ayam <laughs> ayam ada bulu jugalah ini memang langsung lah togel habis dia orang kena togel sebabnya mengikut amalan uh, Tok Bomoh ni bila dia orang ni semua berbogel dan cuba masuk dekat dalam kawasan tu sambil-sambil mencari dan ber, ke, uh, Uh, keadaan di orang yang berbogel tu akan mengundang rasa geli hati hantu kokok. Apabila uh, hantu kokok tu tengok ada orang main berbogel tu gelak. Ha, ha, ha. Waktu dia tergelak tu dia punya mulut akan menutupi muka dia. Uh, mungkin dia tergelak kuat sangat besarnya dan secara tak sengaja dia akan melepaskan budak perempuan yang dia dah sorok tadi. Uh, itulah dia punya uh, cara macam mana nak melepaskan budak perempuan tu. Jadi bila ketujuh-tujuh orang lelaki tu dengan diorang kena bogel perasaan dia orang rasa macam menyesal. Menyesal sangat. Jadi salah seorang daripadanya, pergilah roja atuk kepada Zarin tadi. Woi, kau nak gantikan aku tak? Aku tak nak bogel tengah dalam hutan ni. Ya Allah, hai. walaupun semuanya lelaki tapi tak boleh lah abang, tak boleh lah. tak, tak boleh lah. Malu lah kan. Tak boleh tutup-tutup eh. Memang kena togel macam tu je. Macam macam ayam kena cabut bulu. Macam tu lah. Jadi bila ada orang yang minta tukar Marahlah semua orang tu Aku dah pilih kau bagus-bagus Dia kata Engkau pula tak nak tolong Tak ada Engkau kena juga bogel Jadi nak tak nak Ketujuh-tujuh lelaki tu Tanggalkanlah baju Tanggalkanlah seluar Anak seluar kecil pun ditanggalkan Lepas tu dia, <laughs> dia, dia, dia Dia orang kena masuk dekat dalam Hutan tu Sambil buat aksi macam sergah tak macam ha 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 ah, macam tu dan keadaan yang bogel okay. jangan bayangkan eh? jangan bayangkan dia agak agak sedikit lucu lah jadi ketujuh-tujuh ni ikutlah seperti tarian yang bomoh tu Okay. Bomoh tu tak bogel lah. Pandai bomo tu. Dia tak nak bogel. Jadi tujuh-tujuh lelaki tu pun bergerak hok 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 ho, macam tu dalam keadaan yang berbogel. <gif> Dan tak lama lepas tu, budak perempuan tu memang jumpa dekat tengah-tengah hutan tu. Dekat tengah-tengah sekumpulan lelaki yang tengah berbogel. Dan budak perempuan tu berbaju lah. Berbaju tak adalah budak perempuan tu bogel. Budak, -budak perempuan tu baju. Dan budak, budak perempuan tu dalam keadaan yang tak sedarkan diri jadi kiranya macam petua yang bermotor aja tu betul-betul berjaya lah berjaya agaknya waktu tu hantu kokok tu tengok tergelak-gelak hantu kokok ni apalah manusia ni bodoh sangat agaknya lah kan agaknya lepaskan lah kesian pula budak perempuan ni ah, lepas tu budak perempuan tu jumpai dan Tok sedara kepada Zarin ni, dia tengok daripada jauh, dia tengok dia panjat pokok. Dia panjat pokok kabu, tinggilah sikit pokok tu. Dia tengoklah, tengok kawan-kawan dia tengah terbogel-bogel, termenari-nari -ter macam tu. Jadi, dia pun tergelak-gelak atas pokok tu. Kik, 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 kik. Tapi, Alhamdulillah, budak perempuan tu dijumpai. Bila budak perempuan tu dijumpai, sebelum budak perempuan tu sedar, ketujuh-tujuh lelaki tu cepat-cepat sarungkan baju takutkan kalau budak perempuan tu tengok ada tujuh orang lelaki macam toyol bergerak-gerak macam tu dia pengsan pula uh, pula dia hilang ingatan <laughs> jadi sebelum budak perempuan tu hilang ingatan dia orang pun pakai baju lepas pakai baju budak perempuan tu dibawa lah balik keluar daripada hutan tu dan akhirnya budak perempuan tu selamat kembali semula ke tangan keluarga dia siapa-siapa tok-tok sedara dia <laughs> yang terlibat dalam aktiviti borgel hari tu uh, bolehlah cerita-ceritakan kat abang komen-komen kat bawah Cerita yang kedua disampaikan oleh seorang budak lelaki, abang gunakan kata ganti nama dia orang. Nama dia sebenarnya lain tapi abang gantikan dengan nama Helmi. Berlaku pada tahun 2008 lebih kurang pada waktu tu. Ha, dia pada waktu tu berumur lebih kurang tekatan 4. Berlaku dekat Felda Air Tawar 4. Ha, abang beritahu siap-siap. Felda A A Air Tawar 4. Tapi abang lupa Fedda air tawar 4 tu kat mana? Kat Johor eh? Abang agak lah eh kat Johor Nanti abang google balik kat mana Abang ni ada masalah dengan geografi Uh, lupa, lupa tempat, senang lupa tempat ok, cerita dia macam ni pada waktu 2004 ni, Helmi ni pada waktu tu dia masih sekolah menengah dan dia tiba-tiba dihadiahkan motor oleh abang dia bagi seorang anak remaja bila dapat motor, motor pula motor baru, memang sedap lah duduk meraun-raun sekitar kampung sekitar Felda, jadi bila hari dia dapat motor tu, dia ajak lah kawan-kawan dia yang lain, geng-geng geng-geng motor dia ni merayau-rayau daripada Felda Awe Air tawa 1 tempat dia orang tinggal merayau ke Feda Air tawa 2 merayau Feda Air, Air Tawar 3 yang dia orang ni buat aktiviti merayau ni bukan waktu malam salah bukan waktu siang tau waktu malam malam-malam kan sejuk siang-siang kan panas berdenting tapi tak sedap lah nak pergi merayau kan oh jadi dia ni seronok lah Helmi ni seronok lah bawa motor baru merayau dengan kawan-kawan habislah setiap corok jalan dekat air tawa 1 air tawa 2 air tawar buat tiga ditapaunya semua semua lorong-lorong dia masuk nak menunjukkan yang dia ni dapat motor baru daripada abang dia banggalah kan abang bagi hadiah jadi bila dah lebih kurang dia orang merayau start daripada lepas maghrib. Jadi dekat-dekat pukul 9 lah macam tu. 9 ke 10 diorang orang sampai ke Felda Air Tawa 4. Dan mengikut kata Helmi kalau abang silap nanti betulkan eh. Mengikut kata Helmi untuk sampai ke Felda Air Tawa 4 dia orang terpaksa melalui jalan yang agak sedikit ke dalam. Dan jalan tu menuruni bukit naik bukit turun bukit naik bukit baru sampai dekat Felda Air Tawa 4. Dan Felda Awi Tawar 4 ni kedudukannya agak jauh ke dalam daripada jalan besar. Jadi bila sampai dekat Feda air Tawar 4 ni, dia orang pun duduklah minum dekat satu kedai dekat situ. Minum borak punya, borak punya, borak. Dia orang ni berjalan tiga motor tau sebenarnya. Berborak-borak punya borak, tengok-tengok jam dah menunjukkan pukul 11 malam. Bila jam dah menunjukkan pukul 11 malam, Helmi ni kena balik. Dia kata kalau dia tak balik sebelum pukul 12, bapak dia bising. Sambil lah bapak mana yang nak anak je merayau tengah malam Takut terjebak dengan aktiviti yang kurang baik Itu sebenarnya niat bapak dia jadi Henry cakap dengan kawan-kawan dia, "Wei, aku balik dulu. Nanti kalau aku lewat balik bapa aku bising." Kawan-kawan dia kata, "Okeylah, tak apalah. Kita orang masih lagi nak berborak dekat sini, dekat kedai makan, dekat kedai, kedai kopi Felda Air Tawar 4 ni. Kau baliklah dulu." Dan Henry kata dia pun tak terfikir. Dia rasa kawasan tu memang kawasan tempat dia membesar, tapi waktu dia nak balik tu dia teringat peristiwa kawan dia sehari sebelum tu terjadi dekat jalan yang dia nak balik Balik ni dia kata ada kawan dia pernah berlaku motor mati secara tiba-tiba tapi dia kata tak mungkin motor dia mati secara tiba-tiba sebab motor dia motor baru kawan dia yang alami peristiwa tu aa, dia menunggang motor lama okey tak apalah sebelumlah bapak dia mengamuk lebih baik dia balik dulu dia pun startlah motor teruslah jalan jalan naik keluar daripada felda air tawang 4 lepas tu naik bukit turun bukit naik turun bukit Kiri dengan kanan Dalam perjalanan balik tu Memang kelapa sawit Memang ladang kelapa sawit Tapi nak jadi cerita Bila dia sampai dekat uh, Kawasan menuruni bukit Waktu motor dia menuruni bukit Dah nak sampai lagi 2km lah Dah nak sampai ke jalan besar Tiba-tiba motor dia mati Cantik, <Lauren> <cantik punya <tutupan> Motor dia mati Dan motor dia menuruni bukit Uh sampai dekat bawah bukit terberhenti motor dia waktu tu Helmi dia kata tak adalah takut tapi rasa macam terfikir-fikir kenapalah motor aku mati kenapa motor aku mati ini motor motor baru ni lampu termati enjin termati jadi Helmi tongkatkanlah motor dia dulu nak belik tengok apa yang jadi dekat motor dia Pelak dia uh, longgar ke apa ke kan Jadi dia pun tongkatkan motor dia Dia belik-beliklah motor dia Waktu dia tengah belik-belik motor dia tu Tiba-tiba dia rasa macam ada ramai orang Ramai orang yang menuju ke arah dia Bunyi tapak kaki kerpak-kerpuk Kerpak-kerpuk, kerpak-kerpuk kerpak Lepas tu dia pun toleh lah ke belakang. Dia ingat mungkin pihak rela ataupun kawan-kawan dia ataupun orang-orang kampung yang berjalan ke arah dia. Bila dia tengok rupanya tak ada siapa. Dia seorang terceng, tercetuk dekat tengah-tengah jalan kiri kanan ladang kelapa sawit. Bila dah macam tu, barulah rasa nak meremang. Baru, barulah rasa seram sejuk. Tengok kiri kanan tak ada orang. Dia dengar tadi macam ada orang ramai. Tak Takpelah dia kata, Tengoklah dia belik-belik lah motor, dia belik-belik belik motor, tengok motor dia tak ada apa-apa yang rosak. Dia pelik, dia kata, okey, tak apalah. Dia pun cubalah start. Bila dia cuba start, tak boleh juga. Okey, dia dah seram dah. Tiba-tiba, waktu dia tengah cuba untuk start motor, dia rasa macam ada nafas dekat telinga dia. Dia tepes nafas tu. Dia rasa macam, eh apa hal ada orang ni kan? Dia pandang kiri kanan. Memang dia rasa seolah-olah dia dikerumuni dengan orang. Tapi dia tak nampak orang tu. Dia cuma dapat rasa nafas-nafas orang. Dia tak nampak pun. Kita boleh rasakan macam tu. Rasa kehangatan dikerumuni oleh manusia yang tak nampak. Dia rasa waktu tu Allahu Akbar yang diingat dalam hati Allahumma salli ala sayyidina Muhammad jelah. Allahu Akbar, Allahu Akbar itu dia lah bagi tenang hati kan dia tengok kiri dengan kanan tak ada orang Okey tak apalah dia cuba-cuba start motor tak boleh juga tiba-tiba memang tak semena-mena Allah nak menguji ada orang tegur dekat belakang dia cara dia tegur dek motor rosak ke? waktu tu Helmi ingat memang dia ingat mati-mati orang kampung tak pun uh, pak cik rela tengah tegur dia dia pun menjawab tak ada bang tak tahulah kenapa motor saya tiba-tiba mati tak boleh start dia kata puas dah saya set baik abang datang habis dia cakap macam tu toleh belakang tak ada orang maksudnya dia seorang-seorang yang tegur tu mungkinlah penduduk-penduduk alam sebelah yang duk melintas dekat kawasan tu bila dia tengok tak ada orang, dia pun apa lagi nak menuju ke depan 2 km. Boleh kata gigih jugalah nak naik turun bukit. Dia pun patahkan motor. Patahkan motor dia. Dia alihkan arah motor dia. Patah balik ke Felda Air Tawar 4. Sambil berlari Sambil tunggang motor eh, Sambil berlari Sambil tuntun motor ah ha, Motor pegang macam ni Duduk-duduk lari macam tu Orang bayangkan dalam motor tu berat. Helmi pula pada waktu tu dia kata dia kurus kerempeng lagi. Sambil tolak motor, sambil tu dia kata dia tak, tak fikir penat. Dia cuma fikir janganlah benda tu telan aku makan dengan aku. Janganlah dia gigit-gigit tangkuk aku. Aku tak rela masih lagi bujang. <laughs> Jadi dia tolak motor tu bawa berlari selajunya. Naik bukit eh. ni Ni bukan ni calang-calang. Naik bukit, turun bukit, naik bukit, turun bukit. Sampailah dia nampak cahaya iaitu pintu masuk film benda air tahun empat bila dia dah nampak Pak Gad yang Pak Gad lah dah Pak Cik Rela yang duduk dekat dekat situ barulah dia berhenti barulah dia terasa penat lepas dah terasa penat dia pun berhenti sekejap tarik nafas istighfar Allah SWT eh, istighfar lah Allah SWT Muhammad pula itu selamat Nabi astaghfirullahalazim ha. astaghfirullahal astaghfirullahalazim astaghfirullahalazim barulah dia berhenti lepas dia dah dapat nafas dia balik dia tolaklah motor tu sampailah dekat tempat kawan-kawan dia borak bila kawan-kawan dia tengok dia datang dalam keadaan pucat melesi memang dia tak tanya apalah dia tahu kawan-kawan dia tahu yang si member ni tadi memang si Helmi dia dah kena dengki terus kawan-kawan dia -kawan cakap oh kau uh, okey tak ni okey tak ni Atuh ah, Helmi cakap dia tak okey boleh tak teman dia balik sama-sama kita balik lah bukan dia seorang dan akhirnya dia orang bertiga bertiga. Ber Semualah kawan-kawan Helmi ni... Tiga-tiga motor ni... Teman Helmi balik ke rumah... Sampai kat rumah... Pucat lesi muka dia... Bapak dia dah tunggu... Dah nak nanya... Kenapa balik lambat... Tapi dia terangkan kat bapak dia... Apa yang alami... Bapak dia terus pasang... Ah, itulah bapak dah cakap... Jangan meraya waktu malam-malam... Sebab malam-malam... Bukan waktu kita... Waktu orang alam sebelah... Bagilah... Kita malam berehat manusia... Tapi alam sebelah... Bekerja mungkin... Ha, sebab itulah dia dengar-dengar... Dia ingat... Helmi tak takut rupanya terkecut kecut-kecut perut juga. Okey, itu adalah cerita yang kedua. Jadi, kalau siapa-siapa yang tahu tentang air tawar empat punya jalan yang misteri itu, bolehlah komen-komen dekat uh, apa tu ruangan komen abang kat bawah. InsyaAllah, abang gigih mem-reply semua komen. Cerita seterusnya berlaku pada tahun 2007 diceritakan kepada abang oleh seorang lelaki namanya Amir bukan nama sebenar. Ha. Dan sebenarnya Amir ni pernah hantar dekat abang satu cerita. Uh, kalau tak silap abang, ingat tak abang pernah ceritakan kisah seorang pak cik yang bersilat eh salah-salah ya kisah seorang pak cik yang dirasuki dengan sesuatu dan pak cik tu bersilat lawan anak dia aa, anak dia pula guru silat ha, macam itulah dan anak dia tu pada masa yang sama bodybuilder itulah orang yang sama yang sampaikan ke abang cerita ni sebenarnya cerita ni dah lama disampaikan pada abang tapi abang keluarkan aa, cerita silat tu dulu uh, bapak dia bersilat tu dulu hari tu lepas tu ini barulah cerita yang kedua yang berlaku dekat Gunung Bujang Melaka jadi siapa-siapa yang tahu tentang cerita tiga misteri dekat Gunung Bujang Melaka ni boleh komen-komen kat bawah ceritanya berlaku pada tahun 2007 waktu tu Ame bukan nama sebenar masih lagi tekatan enam boleh kata satu sekolah tahu Ame punya kegemaran adalah panjat gunung dan di kalangan kawan-kawan dia ni memang terkenal Ame ni banyak aktiviti ikut aktiviti panjat gunung dan sangat sangat uh, mempunyai pengetahuan yang bagus tentang dalam hutan dan juga gunung-gunungan. Jadi, pada satu hari pihak sekolah nak buat aktiviti panjat gunung. Jadi Amin ni dilantik menjadi sebagai AJK keselamatan. Jadi yang panjat gunung kali ini ada terdiri daripada budak-budak uh, Tekatan 5, Tekatan 6, Tekatan 4 ramai-ramai nak panjat gunung. Dalam ekspedisi kali ini boleh kata tak berapa nak ramai, lebih kurang 26 orang. Jadi sebelum naik ke atas gunung uh, Bujang Melaka tu, grup-grup ni dibahagikan kepada dua kepada dua grup. 13 orang grup pertama dan 13 orang grup kedua. Dan setiap grup ada ketuanya. Dan setiap ketua diberikan dua barang penting iaitu uh, torchlight dan torchlight. Abang lupa sebenarnya satu je. Torchlight. Ah, ha, dia orang diberi torchlight. Dan mengikut kata Amir, bila kita berekspedisi dekat dalam hutan, terutama dalam waktu memanjat gunung kita tak boleh panggil nama kita sebenar contohnya kalau nama abang ni abang Joe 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 ah tak boleh panggil kena tukar nama tak kena nama lain contohnya Aaron Aziz <laughs> Wala, wala, wala. Wala. Sorry lah kalau tak lawak Abang pula yang gelak Seorang-seorang, tu ada yang stres Abang ni gelak tak lawak langsung lah okay. Macam tu, jadi kena tukar nama lain ha, Nama lain, nama Aaron Aziz ke Nama Remy Ishak ke Remy, Remy lah, jangan letak panggil Nama Abang Jo, ha, itu adalah Petua untuk masuk dalam hutan Itu mengikut kata Amir lah, sebab banyak pengalaman Abang tak banyak sangat masuk hutan Okey, jadi dia orang ni dipecahkan kepada dua grup dan ke, setiap ketua ada lampu suluh, lampu picit. Jadi caranya dia orang akan bergerak bersama-sama. Tapi nak jadi cerita sewaktu membanjat Gunung Bujang Melaka ni, grup kedua yang diketuai oleh Amir ketinggalan ke belakang sebab ada budak-budak yang letih terpaksa berehat sebentar. Jadi bila grup tu ketinggalan ke belakang, waktu grup tu berhenti, grup, -grup yang diketuai oleh Amir tu berhenti, tertinggallah dia dalam perjalanan tu, grup yang pertama teruslah bergerak ke depan. Dan danlah pada waktu tu kabus tiba-tiba banyak penuh kawasan nak manjat gunung tu kawasan trek tu penuh dengan kabus-kabus dah sampai tak nampak grup yang pertama tu dah dekat mana jalan trek pun dah tak berapa nak jelas sangat mana jalan trek untuk naik gunung dah tak berapa nak jelas. Jadi Amir akan buat sesuatu tindakan untuk pastikan grup yang pertama taklah bergerak terlalu jauh sangat. Dia pun buat macam ni. Ini petua eh. Panggil hoi hoi macam tu. Jadi lepas dipanggil hoi hoi tu dia nyalakan lampu picit. Lepas tu grup yang pertama pun menyaut. Hoi hoi. Ah tu dia nyalakan lampu picit. Oh tak jauh sangat ke tame. Diorang pun bergeraklah, bergerak mengikutilah uh, track untuk panjat gunung tu. Tapi selang beberapa minit, Amir panggil lagi. Hoi hoi sambil nyalakan lampu picit. Yang grup pertama pun reply. Hoi hoi juga sambil nyalakan lampu picit. Jalan lagi ni. Jalan lagi. Dan selepas beberapa minit, Amir panggil lagi. Hoi hoi macam tu. Nyalakan lampu picit. Tiba-tiba grup yang itu senyap. Hoi hoi dah tak ada. Lampu picit pun tak ada. Muat nyala lampu tutup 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 -tut -tut, macam SOS tu kan. Pun tak ada. Amir dah senyap. Alamak, dah ketinggalan jauh sangat. Ini kabus tau, kabus tak nampak jalan ni. Amir buat sekali lagi. Hoi, hoi. Nyalakan lampu picit. Korang tahu, tiba-tiba dia orang semua, satu grup yang 13 orang ni, dengar ada hoi, hoi. Tapi dalam keadaan suara yang lemah. Hoi, hoi. Jangan sambung ni. Eh? Dia dengar hoi, hoi. Tapi bukan di atas trek maksudnya bukan di hadapan dia orang hoi hoi tu ada di sebelah kiri dia orang Lepas tu si grup-grup ni yang dah dalam keadaan yang menat yang dalam keadaan penat tu bila dia dengar hoi hoi dekat kiri dia orang dia orang pun terus nak ikut ke jalan tempat mana bunyinya hoi hoi tu. Jadi Ame jadi gelabah. Weh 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 korang jangan pergi dulu. Korang dengar tak hoi hoi tu daripada mana? Daripada kiri meh, daripada kiri meh. Kita nak ke situ. Logik lah Selama ni hoi-hoi yang kita dapat Daripada depan Tiba-tiba tak akan keluar daripada kiri Hoi-hoinya Siap dengan lampu picit Barulah pada waktu tu semua dah sedar Alamak Jangan-jangan kita kena main kot Tapi itu adalah tanda Amir kata sepanjang uh, pengalaman dia panjat gunung atau masuk hutan Itu adalah petanda besar malam itu akan berlaku satu peristiwa yang bahaya yang menakutkan, senang cerita yang menakutkan. Jadi bila dah macam tu Amir tak apalah, dia orang pun tak nak ikut hoi-hoi yang dia orang dengar tadi tu, diikut trek nak panjat gunung. Tiba-tiba tengah nak panjat tu tengah berjalan dengar orang grup depan panggil hoi hoi sambil nyalakan lampu pijat lega ramai rupanya betul lah itu maulah hoi hoi yang betul dia pun ikut lah trek tu sampailah jumpa tapak perkemahan dan kabus pun hilang memang ujian Allah nak bagi kan kabus pun hilang dan dia orang pun dapat berkumpul waktu tu keboh lah cerita orang dengar lah tadi kita orang hoi dengan hoi hoi daripada tempat lain dah hampir-hampir kita orang nak masuk ke dalam kawasan yang bukan trek laluan untuk mendaki gunung tu. Oh kecoh-kecoh lah cerita tu. Jadi bila dah kecoh-kecoh tu tetap juga kena dirikan kemah, kena nyalakan unggun api. Jadi bila aktiviti menyalakan kemah, diorang pun buatlah satu jadual untuk siapa yang jaga malam tu. Memang setiap malam, setiap kali kalau kita berkemping dalam hutan, mesti ada orang yang berjaga tengah malam secara bergilir-gilir. Tapi bukan seorang, selalunya kita buat dua atau ketiga orang untuk Mengelakkan daripada benda-benda yang tak baik berlaku Jadi malam tu Malam pertama memang Amir Dan juga Iskandar apa letak nama dia Iskandar eh? nah, Amir dan juga Iskandar yang ditugaskan Untuk menjaga malam pada waktu tu Bermula dengan Amir Daripada pukul 12 sampai pukul 1 Disambung dengan Iskandar Pukul 1 sampai pukul 2 ha, Lepas tu sambung balik dengan Amir Pukul 2 sampai pukul 3 Jadi ada masa Iskandar nak berehat Ada masa Amir nak berehat jadi nak jadi cerita. Daripada pukul 12 sampai pukul 1 adalah Amir punya tugas untuk jaga malam. Okey. Jadi waktu tu dia kata dia orang kumpulkan kayu api, unggun dia orang buat. Kau, kau besar. Memang keliling tapak perkemahan tu hutan tebal, hutan belantara. Gunung bujang senang. Takkan? Apa namanya? Gunung bujang melaka. Gunung bujang eh, gunung bujang melaka. Gunung bujang senang. Gunung bujang melaka. Jadi dia kata kelilingnya memang hutan tebal. Okey. Amir pun jagalah lepas habis semua aktiviti Amir pun jagalah dekat unggun api itu bermula pukul 12 sampai pukul 1. Tiba-tiba waktu dia tengah jaga dia dengar ada orang berbisik kat telinga dia. Bukan berbisik seperti ada bunyi nafas orang dia pun dah rasa keteku, dah rasa macam goyang jugalah dia kan dia kata goyang dia pun pergilah dekat kawan dia yang nama Iskandar tu waktu tu Iskandar tengah tidur lah dah tepuk-tepuk Iskandar weh bangun weh weh bangun weh tapi Iskandar tak tak bangun memang mata melekat dengan macam melekat dengan gap tak boleh bangun kepenatan agaknya manjat gunung kan jadi tengok kawan dia tak bangun tak takpelah Amir tunggu balik dekat depan unggun api Inilah dia kata ujian yang dia nak dapat. Tengah-tengah dia tunggu dekat umur Nabi, tiba-tiba dia nampak daripada jauh satu benda yang berkepak-kepak warna putih dengan rambut yang panjang mengibai-gibai dalam hati dia. Alamak. Dan benda tu berkibai-kibai, berkibai-kibai duduk depan unggun api depan Amir. Dan waktu tu Ame unggun api benda tu. Ame kata dia boleh nampak jelas gila muka makcik tu. Muka dia putih macam kena tepek dengan bedak, mata dia putih, tak ada warna apa pun dan rambut dia kusut cumanya rambutnya lurus mengurai ke bawah. Baju dia besar warna putih tapi dalam keadaan yang lusuh dan koyak-koyak. Dan bila dia mendarat depan unggun api tak lama lepas tu dia berjalan 2-3 langkah Dia mencangkung betul-betul depan unggun api Dan Amir pun depan unggun api ha, boleh, boleh faham eh? Amir unggun api benda alah tu Waktu tu Amir cakap benda tu tengok dia Dia tengok uh, Amir Amir dah tak terfikir nak baca apa-apa surah Allahumma s.w.t Dan Muhammad tak terfikir Dia tengok benda tu betul-betul Mata benda tu depan menghadap muka dengan muka Eh, muka dengan muka ada unggun api kat tengah-tengah. Eh? Tapi memang nampak jelas cahaya daripada unggun api tu memang nampak muka benda Allah tu. Dan benda tu duduk memandang Amir lebih kurang setengah jam. Tapi selepas tu benda tu terbang meninggalkan Amir. Agaknya dia kata macam budak ni pucat lesi dah tengok aku. Baik-baik aku pergi. Agaknya lah kan. Tapi apa yang terjadi pada Amir, dia terus duduk dalam keadaan yang sama sampailah pukul lima setengah pagi. Waktu tu, tu dia kata walaupun dia nampak benda tu dah bergerak pergi. Satu badan dia kaku tak boleh gerak badan dia membatu kat situ juga dia tak boleh gerak dia tengok dia perasan benda tu masih lagi akan ada akan datang kembali duk jengah dia sebab itu dia tak berani nak gerak dia kata dia bertahan daripada pukul uh, 2 sampai pukul 5 pagi tak bergerak bila Dah pukul 5 pagi, 5.30 pagi, dah waktu tu dah nak subuh. Barulah kawan-kawan dia bangun. Kawan-kawan dia gerakkan badan dia. Baru dia sedar. Dia dah membatu sepanjang malam menghadap un unggun api. Pada waktu tu unggun api pun dah mengecik, dia kata. Dah tak se sebesar yang awal-awal tadi. Barulah waktu tu dia kata, alamak dia dah kena. Memang itulah pengalaman lain macam dia rasa. Jadi, dia orang semua ber, bila dah sedar macam tu, Amin pun ceritalah. Dekat semua kawan-kawan dia kan, dia cerita yang pengalaman ni. Dan kawan-kawan dia buat keputusan... Uh, tim tu buat keputusan Dia orang tidur satu malam je Takutkan malam kedua makcik rokers tu datang lagi Untuk menjengah-jengah kali ni Apa-apa jadi takut juga kan Jadi dia orang decide buat keputusan Tidur satu malam Siangnya semua orang turun Turun ke bawah Tak berani lagi duduk dekat atas Dan itulah peristiwa paling yang Amir ingati sepanjang Dia menjadi uh, tour guide untuk naik ke gunung Dan dia kena dekat gunung Bujang Melaka Terima kasih dah menonton video abang daripada mula sampai habis. Abang harap ia menjadi iktibar untuk untuk kita semua. terutama yang manjat-manjat gunung tu, kita selalunya orang yang panjat gunung tu dia ada uh, pertahanan dalaman iaitu dia ada amalan-amalan zikir-zikir tertentu. Ah ha, tu baguslah kalau buat panjat gunung. Sebab dalam gunung, dalam gunung, dalam gunung, eh, dalam gua, dalam hutan kita tak tahu siapa yang tinggal kan. Uh, tak tahu kadang-kadang ada perkampungan bunian ke jin ke apa, jin hutan ke dan untuk cerita yang pertama abang tak tahulah, sama macam video yang dulu adakah berbogel macam tu di, dikira salah dalam Islam ke tidak, abang pun tak pasti tapi kalau ada siapa-siapa yang tahu, bolehlah kongsi-kongsi ok, terima kasih dah menonton video abang daripada mula sampai habis, abang harap adalah pengajaran dan iktibar untuk kita semua, hingga berjumpa lagi dalam posting abang yang akan datang, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh